Penganjur bagi penggambaran filem atau persembahan artis luar negara digalakkan untuk turut sama membabitkan penglibatan artis dalam negara. Ketua Setiausaha Kementerian Komunikasi dan Multimedia, Datuk Seri Muhammad Mentek berkata, ia sebagai langkah mempromosi bakat tempatan secara tidak langsung turut menaikkan industri seni dan kreatif negara. Tapi kita jangan lupa juga artis tempatan. Sebab tu saya galakkan sebaik-baiknya bila kita jemput artis luar negara, jemputlah artis dalam negara sebagai world opening. Yang penting exposure tu ada pada mereka. Jadi selain daripada kita menggalakkan kehadiran artis luar negara, tapi kita juga nak tidak lupa untuk mempromosikan artis dalam negara itu. Beliau berucap di majlis agensi permohonan.